Hai semua, selamat datang. Pernah tak anda terfikir macam mana sebenarnya cara kita hidup dan tinggal bersama di Malaysia ni? Yalah, daripada bandar-bandar besar yang sentiasa sibuk sampailah ke kampung-kampung yang tenang, setiap tempat tu ada ceritanya yang tersendiri. Jom kita mulakan. Okey, benda pertama sekali yang kita kena faham ialah pembahagian yang paling asas. Setiap tempatan di Malaysia, tak kiralah besar atau kecil, semuanya jatuh dalam salah satu daripada dua kategori utama ni. Cuba tengok perbezaan antara dua dunia ni. Kat sebelah kiri, kita ada pertempatan bandar yang sentiasa hidup. Orang ramai, ekonomi dipacu oleh perniagaan dan servis. Nah, sekarang tengok pula sebelah kanan, pertempatan luar bandar. Suasananya lebih tenang, lebih banyak ruang terbuka dan kehidupan di situ biasanya berkait rapat dengan tanah, macam pertanian. So, apa sebenarnya garisan pemisah yang rasmi? Semuanya bergantung pada satu nombor ajaib ni, 10,000. Ya, di Malaysia, bila populasi sesebuah tempat tu dah melepasi 10,000 orang, ia secara rasminya dah naik taraf dari luar bandar ke bandar. Itulah dia titik perubahannya. Okey, so, ia bukan setakat pasal berapa ramai orang je tau, tapi juga macam mana orang tinggal bersama. Susun atau komuniti kita, sama ada rumah tu rapat-rapat atau jauh-jauh, sebenarnya menceritakan banyak benda tentang sejarah dan fungsi tempat tu. Jom kita siasat pola pertempatan ni. Pertama, kita ada pola berpusat. Cuba bayangkan taman perumahan moden. Semua rumah dibina rapat-rapat, tersusun kemas. Ia lebih kepada kecekapan dan penggunaan ruang secara maksimum. Selalunya kita nampak corak macam ni di kawasan pinggir bandar yang sedang pesat membangun. Seterusnya, pola berkelompok. Yang ni pun terancang juga tapi selalunya untuk satu komuniti yang spesifik. Contoh paling klasik di Malaysia ialah pertempatan Felda. Rumah-rumah di sini dibina secara berkelompok untuk menyokong komuniti pertanian yang ada di sekelilingnya. Okey, yang ni pula senang sangat nak nampak pola berjajar bayangkan sebuah kampung nelayan di tepi pantai atau deretan kedai-kedai lama di sepanjang jalan besar pertempatan tu seolah-olah meregang dalam satu barisan lurus mengikut bentuk muka bumi atau jalan raya dan akhir sekali yang paling kontra kita ada pola berselera ha yang ni memang sinonim dengan kawasan luar bandar rumah-rumah terletak jauh antara satu sama lain dikelilingi oleh kebun atau sawah padi tak ada grid tak ada barisan cuma ruang dan ketenangan Baik, sekarang jom kita zoom in sikit lagi. Bandar ni bukan sekadar tempat kita tinggal tau. Setiap bandar sebenarnya ada tugas atau fungsi khas yang menyumbang kepada negara kita secara keseluruhannya. Secara asasnya, setiap bandar ada tiga peranan utama. Ia boleh jadi enjin ekonomi yang memacu industri dan peluang pekerjaan. Ia boleh jadi pusat sosial yang menyemai pendidikan dan budaya. Atau ia boleh jadi kepala governance yang menguruskan negara dan menjaga keselamatan kita semua. Jom kita tengok enjin ekonomi negara kita. Cuba perhatikan macam mana bandar-bandar yang berbeza ni ada speciality masing-masing. Kelang contohnya ialah pintu masuk kita ke dunia dengan pelabuhannya yang besar. Shah Alam pula pusat perindustrian yang sibuk dan Cyberjaya itulah dia otak digital kita, hub teknologi maklumat negara. Selain ekonomi, bandar juga membentuk fabrik sosial kita. Macam Tanjung Malim, kita boleh panggil bandar universiti, tempat lahirnya minda-minda masa depan. Bandar-bandar macam Kuala Kangsar pula ada kepentingan sejarah sebagai bandar diraja. Lepas tu kita ada bandar satelit macam Petaling Jaya. Ia ibarat bulan yang mengelilingi planet. Ia berkembang untuk menyokong keperluan bandar besar bersebelahnya, iaitu Kuala Lumpur. Dan yang terakhir, peranan governance. Ini semua tentang mengurus dan melindungi negara. Putrajaya sudah tentulah pusat pentadbiran negara kita. Lumut pula ibarat pengawal kita, menempatkan pangkalan tentera laut yang penting. Dan bandar-bandar seperti Padang Besar, merekalah penjaga pintu sempadan kita. Okey, banyak juga kita dah bincangkan. Anda semua fokus tak tadi? Apa kata kita uji sikit dengan satu kuis padanan yang santai dan cepat? Okey, jom tengok skrin. Sebelah kiri ada empat bandar. Sebelah kanan, empat fungsi. Cuba padankan. Saya bagi lima saat. Fikir, fikir. Okey, masa dah tamat. Jom kita semak jawapan. Lumut, sudah tentu bandar pertahanan kita. Kelang ialah bandar pelabuhan yang sibuk. Senamang, contoh bandar satelit yang klasik. Dan padang besar ialah bandar sempadan kita yang penting. Tanya kalau anda dapat semua betul. Jadi, selepas kita tengok semua ni, kita pun sampai ke bahagian akhir. Kenapa semua klasifikasi dan pola ni penting untuk kita dalam kehidupan seharian? Apa gunanya kita tahu semua ni? Ha, inilah dia poin utamanya. Semua benda ni, jenis, pola, fungsi bukan sekadar fakta dalam buku teks. Ia adalah kerangka yang membentuk kehidupan harian kita. Tempat anda tinggal membentuk jenis pekerjaan yang ada, cara anda bergaul dengan jiran dan peluang-peluang yang terbuka untuk anda. Ia adalah kisah komuniti anda. Jadi, saya nak tinggalkan anda dengan satu cabaran. Lepas ni, bila anda berjalan-jalan atau memandu di sekitar kawasan tempat tinggal anda, cuba perhatikan betul-betul. Apakah polanya? Apakah tugas utama tempat anda? Dengan memahami cerita tempat anda, anda akan lebih faham cerita anda sendiri. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa bersama kami.